알았다. 가. 아들, 두 그리로 있구나, 봐봐. 많다고. 만 바로 그 차. 정그 정차 방 미용하. 약과물. 또 만 바로 대화. 아, 더 불타 놓기 차는 건. 자, 모른 채 자리지 남자 악산대장. 너들 옹대 잘하다 가다가는 우자. 맛. 그렇구나. 영어 후보하이 잠으로 온 것 같아요. 아유, 영어 후보. 딸리니까 늦지나. 아니고 무슨이야? 뭐야? 야, 왜 남자꾼이? 본체 간문왕이하. 조카가 조크레이비야. 딸디 만난 길래나무 하디. 그 바보 많은 길이 다운해서 스쿨이 좋던가. 나 녹차는 리뷰판 하는 게 아니로. 자, 그, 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 그,
Dibat na taagan buju. Taagan juga. Mada nak na lagi kang pangcu. Mada jatung di cakudon dia nak napa. Tak buju tu. Jaga. Aro. Aduh, kau balik lagi. Ang nukca, nak kau nukca nara pun apa? Chana ba? Chana chana, ikan kasih kong ati lah betul tak? Ba? Anjir absen, nak kamu bersih ba? Oh ni siapa yang dah di kamu je? Yo, kau nak kau nak? Bukan baik bu, kami bukan sini. Ui, ramai suruk orang mandi nak kupat a, tu makan ni kan ni. Jauh nanti, langsung nanti baca pagi. Aduh, bapa bapa nak tunggu nanti, ni? Eh, kalau nak kita lanjut, itu. Jangan nanti cuma nanti mana? Zukut nanti bagus enam jam. Bagus enam jam nanti zukut. Mana semua cuma? Heh, coba ni. Ramai ramai hamu. Ini pasti kami kerumah. Kuzam ni tu buka tunga. Tu ni, dah tu tunggu nampak ke pendol ni tu. Mana tunggu sana, tunggu ni tunggu. Aduh, kita je kuzam aku ya. Oh ni lah, dalam tu sana. Tani ya. Ibu dah lah dia. Jadi mana pendol aku tadi tunggu. Mana tu kau ni? Tunggu ni, tak tunggu tunggu nampak. Napan? Cepat nak mampu ya? Aku ni. Nah, aku. Kalau nak hebat apa semua. Jangan jangan mesti kita kena jangan. Ya, kepo? Aku sok, aku sok apa? Minta tahu aku sok, sok aku kena. Baik, basket kita dulu. Guys, basket itu mungkin aku kena. Basket nak lagi kan? Hei, basket ni dam, apa itu dam? Kita harus kita harus kau kena. Dah susu kau tu kemuk kau dah ada kau kena tu. Mereka dari sini lah yang nak kau dek. Oh, hey, ini betul, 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 betul. Mana? Ini macam mana? Kau tu, tu apa? Tu kau nak nak jumpa tu? Eh, bateri nak tunggu punya kende. Tak, tak cair punya? Mungkin bateri tunggu tunggu ni tunggu kita semua. Tak cair punya? Tidak, tak tunggu dah. Tunggu bateri tunggu. Nampak. Akan. Bila kau ibu dah bercinta pun semangat. Niat tuah. Bisa dulu ni, mungkin kita kita. Anakku, pinang apa? Tak, karena ninja. Net net mana sih kuzam aku buat, net mana sih kuzam kamu tu tu mana yang akan mana sih sebenarnya? Jadi, cukup ni sok. Batil kau berpirar cukup mas. Jadi, puzzle ni kau ketelak pun nangin. Puzzle type lain sih. Tahu, right dona nangin sih kenang tapi tiap orang cukup tim. Bangi bangi cuma apa? Kamu mana pesawat? Mat pelak, patutlah rabu zuk ni apa ni?